Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih banyak kerana sudi datang untuk menonton video saya pada hari ini. Dan seperti biasa, bagi mereka yang baru pertama kali datang untuk menonton ke channel saya ataupun mereka yang masih lagi belum subscribe, saya mohon jasa bagi anda untuk subscribe ke channel saya. Dan bagi mereka yang dah subscribe, saya mohon anda untuk kongsikan video ini kepada rakan-rakan serta keluarga anda. Semoga apa yang saya nak kongsikan sedikit pada hari ini adalah satu perkongsian yang bermanfaat untuk kita semua, insyaAllah. Okay. Ramai bertanyakan kepada saya secara personal, private message di Facebook, WhatsApp, Telegram dan sebagainya berkenaan dengan status ataupun perkembangan terkini bagi tuntutan KWSP 2.0 secara bersasar. Untuk setakat ini, mengikut apa yang telah dikongsikan oleh Saudara Azim Bugis, iaitu Presiden Pertubuhan Gagasan Inovasi Rakyat PGIR, yang mana beliau telah pun melakukan satu lawatan kepada pejabat Perdana Menteri PMO, Prime Minister Office, bagi maafkan saya, bagi mendapatkan maklum balas daripada setiausaha di pejabat Perdana Menteri ini untuk mendapatkan tarikh rasmi bagi kunjungan hormat PGR bertemu dengan Perdana Menteri Malaysia Dato' Sri Ismail Sabri, yang mana pegawai khas tersebut telah memaklumkan bahawa beliau akan memaklumkan perkara ini ataupun tarikh untuk pertemuan ini dengan kadar yang segera. Kemudian Saudara Azmi Biji juga ada memaklumkan bahawa selepas saja beri itu, beliau menerima panggilan daripada pegawai KKM. Nah, KKM ni bukan Kementerian Kesihatan Malaysia tetapi Kementerian Keuangan Malaysia, daripada Ministry of Finance, MOF, berkenaan dengan apa tarikh untuk pertemuan bagi dia menerima panggilan daripada pegawai setiausaha sulit di Kementerian Keuangan bagi mengaturkan satu perjumpaan dengan setiausaha sulit di Kementerian Keuangan untuk membincangkan bagi tuntutan KWSP 2.0 secara bersasar. Dan kemudian juga, kalau boleh, Saudara Azim Bujus ini juga telah menyatakan bahawa beliau jika diberikan kebenaran, ingin berjumpa dengan Tengku Zafrul sendiri, yang mana sejak daripada PGIR pergi kepada Dewan Negara, walaupun Tengku Zafrul berada di Dewan Negara untuk membentangkan perkara-perkara yang berkenaan dengan belanjawan negara dan sebagainya, tetapi Tengku Zafrul tidak berada pada sesi pertemuan kedua dengan Datuk Razali, salah seorang senator di Dewan Negara, untuk PGIR membentangkan berkenaan dengan isu KWSP 2.0. Malah dalam 5 surat kepada yang berhormat ahli-ahli parlimen, antaranya adalah Tengku Zafrus, Saudara Kari Demarudin, yang berhormat Datuk Ahmad Maslan, Datuk Saravanan dan kemudian Tan Sri Muhyiddin Yassin, untuk Saudara Azmi Buki ini berjumpa dengan mereka bagi menyatakan tentang tuntutan pengurangan KWSP 2.0 secara bersasar ini masih lagi tidak disantuni. Jadi ini adalah peluang yang ketiga, cubaan yang ketiga untuk Saudara Azmi Buki cuba untuk berjumpa dengan Tengku Zafrul. Maafkan saya. Okey, tetapi jika kita lihat dalam tempoh 2 tahun sejak daripada bermulanya pandemik COVID-19 ini, walaupun telah diberikan 4 pengeluaran daripada KWSP oleh pihak kerajaan kepada pencarum KWSP, namun kita boleh lihat Tengku Zafrul bukanlah seorang yang suka untuk berurusan dengan mana-mana pihak, mana-mana individu, terutamanya sekali bagi isu tuntutan pengeluaran daripada KWSP selepas tamatnya ICNR. Walaupun ada tuntutan berkenaan dengan pengeluaran yang seterusnya, kemudian diluluskan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin bagi pengeluaran ICITRA, tapi sebelum itu memang ada banyak desakan dan juga banyak permintaan kepada Tengku Zafrul, tetapi memang kita lihat Tengku Zafrul ni dia jarang ataupun dia tak pernah memberikan respon, sehinggalah perkara ini dinyatakan oleh Perdana Menteri sendiri, barulah beliau akan mengeluarkan kenyataan ataupun memberikan sebarang respon ataupun sebarang pendapat
beliau, kecuali pada di peringkat terakhir pengeluaran sebelum pengeluaran diluluskan untuk pengeluaran khas kepada BSP, beliau ada menyatakan pandangan beliau di dalam Dewan Rakyat yang mana kebimbangan beliau terhadap isu pengeluaran kepada BSP secara berterusan ini terhadap baki simpanan pencarum apabila sampai kepada usia persaraan kelak. Jadi untuk perjumpaan dengan Tengku Zafrul ini, saya melihat peluangnya adalah mungkin sekadar 50-50, tapi saya merasakan agak sukar untuk Tengku Zafrul memberikan komitmen beliau bagi berjumpa dengan PGR, tambahan lagi dengan belanjawan yang akan diumumkan, akan dibentangkan pada 7 Oktober ini, hanya tinggal lebih kurang sebulan saja. Sudah tentu ada banyak perkara yang beliau perlu siapkan, tetapi jika ada kesudahan daripada Tengku Zafrul itu sendiri, mungkin ianya lebih baik untuk sekurang-kurangnya kedua-dua belah pihak, sama ada PGR ataupun pihak kerajaan, bagi bertukar pandangan, menyatakan pandangan masing-masing, menyatakan permasalahan dan juga menyatakan kebimbangan masing-masing terhadap perkara yang sedang dituntut ini. Sekurang-kurangnya apa saja keputusan daripada perbincangan yang mungkin akan berlaku kelak ini, masing-masing mendapat input dan juga masing-masing mendapat input supaya boleh kita faham kenapa perkara ini perlu diteruskan ataupun kenapa tuntutan ini tidak boleh diteruskan, ataupun apa mekanisme ataupun apa kaedah yang terbaik, contohnya diberikan pengeluaran untuk ibu tunggal ataupun untuk seluruh rumah yang telah tidak mencarum dan sebagainya, untuk diberikan kebenaran kepada mereka ini untuk membuat pengeluaran. Ada macam-macam kaedah, ada macam-macam mekanisme, ada macam-macam input dan juga output yang boleh diperolehi jika pertemuan dengan Tengku Zafrul ini menjadi. Jadi sudah tentu kita semua daripada kalangan pencarum, saya harap lebih ramai lagi yang mendoakan agar terbuka pintu hati Tengku Zafrul ini untuk berjumpa dengan Pertubuhan Gagasan Indonesia Rakyat. Kita bukan nak bertengkar, kita bukannya nak bergaduh, kita bukannya nak cari masalah, tetapi kita cuba untuk menyelesaikan permasalahan yang didapati oleh rakyat, terutamanya sekali daripada kalangan pencarum KWSP ini. Jadi sama-sama teruskan berdoa, semoga ada sinar, ada perjumpaan dengan Menteri Kewangan Tengku Zafrul dan juga ada sinar untuk pengeluaran KWSP secara bersasar ini diluluskan. Itu saja yang sedikit yang saya nak kongsikan pada hari ini. InsyaAllah jika ada sebarang perkembangan terbaru, saya akan berkongsikan kepada anda semua kelak. Bagi mereka yang mempunyai sebarang persoalan, sebarang masalah ataupun sebarang komen, anda boleh utarakan di ruangan YouTube ataupun di ruangan Facebook saya, Fidus Selamat Channel. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Jangan lupa untuk share, jangan lupa untuk subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.